Saya banyak orang tanya, apa itu bandaraya? Eh? Tak bandaraya pun Kuantan macam itulah. Tapi sebenarnya ini adalah satu pemikiran. Ya? Eh? Satu pemikiran dengan satu uh, harapan. Apa yang dipakai pemikiran, kalau dulu kita kata uh, kita ni perbandaran, dia punya level macam ni, macam ni. Sekarang ni kita bandaraya, kita punya level dah ditinggalkan sikit. Tapi yang sebenarnya adalah minda dan juga pemikiran bagaimana masyarakat terutamanya masyarakat Kuantan sendiri untuk memastikan apa yang kita nak sebab apa yang kerajaan negeri laksanakan apa yang pihak majlis dan majlis bandar laksanakan adalah mengikut kendak-kendak rakyat itu yang penting rakyat nak apa? Okey, peluang perniagaan kita sediakan, kita bantu rakyat memulakan rumah kita sediakan, kita bantu dan kerajaan juga memerlukan rakyat. Ya, kerajaan memerlukan rakyat bersama-sama dengan kerajaan untuk memastikan agenda memperkasakan, memakmurkan masyarakat ini adalah agenda yang paling utama. Ya. Kita kalau kita tengok dari segi apa yang kita belajar masa kita sekolah dulu, masa sekolah rendah, tiga perkara manusia nak. Satu, makanan. Dua, pasangan. Ketiga, penginapan. Ya. Ini yang kita cuba sediakanlah. Ya. Sampai bila-bila pun, selagi manusia berada di atas dunia ini, inilah kepulauan asas. Bukan kepulauan lain itu tidak, tapi yang kepulauan asas, makanan, ekonomi lah. Kita perlu bekerja, perlu mendapatkan sumber rezeki untuk kita menyara. Kalau kita seorang, seorang lah. Kalau kita ada keluarga, kita menyara keluarga kita dan lepas kita dah ada pendapatan, kita memerlukan pasangan. Ya. Kecualilah orang tak memerlukan pasangan, lainlah. Tapi majoriti manusia dilahirkan secara fitrah, memerlukan pasangan. Pasangan ini akan menyebabkan dunia ini akan berkembang. Lahirnya daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang. kanak nak kira dah berbilion-bilion dah. Tapi ini adalah gendak kejadian Allah. Manusia memerlukan pasangan untuk dia terus berkembang. Dan bila ada pasangan, kita memerlukan tempat penginapan. Takkan kita nak duduk bawah jambatan, nak duduk tepi sungai, ya? Jadi kita memerlukan tempat yang selamat dan selesa untuk keluarga kita. Kita dah ada pekerjaan, kita ada pasangan, dan kita akan ada rumah untuk diambil, Ya? Ini semua adalah rangkuman daripada proses perbandaran yang memerlukan kerjasama yang amat baik antara kerjaan dan juga masyarakat. Perlu ada kerjasama. Dan juga kita kenakan contoh. Sang saya ceritakan tadi, kita buat rumah. Rumah yang kita sedia ni, rumah yang betul-betul mampu milik. Yang boleh dibeli oleh orang ramai. Ya? Kalau mereka yang berdapatan besar contoh, RM10,000 ke atas. Mereka boleh beli rumah yang mewah, berharga RM500,000. Mengkala masyarakat yang pertengahan. Yang, yang ni yang kita nak bantu. Banyakkan yang berada Masyarakat kita ni Yang pendapatan tinggi tu Sedikit bilangannya Yang pertengahan ni Contoh B40 inilah yang paling ramai Dan juga masyarakat yang bawah lah Kita ada rumah untuk mereka yang Okey untuk penginapan tadi Untuk mereka yang pendapatan besar Dia boleh beli rumah Yang lebih mahal Yang disediakan oleh pihak swasta Manakala kerajaan energi akan membuat rumah Yang mampu milik untuk rakyat Rumah prima rumah makmur dan sesuatu tadi rumah rakyat Pahang yang lebih secara macam ini adalah peranan kerajaan negeri di samping mewujudkan peluang pekerjaan uh, menyediakan rumah dan menyediakan kemudahan-kemudahan lain lah, ya, yang boleh menghasilkan sebuah masyarakat yang makmur dan juga masyarakat yang sejahtera itu matlamat yang paling utama ya. kerajaan di pada semasa-semasa akan menganalisa situasi uh, perkembangan perbandaran Contoh kalau zaman tahun 80-an, 70-an, 80-an, mungkin sebuah rumah cuma memiliki sebuah kenderaan. Ya? So, sebuah rumah satu kenderaan dulu. Kelas 10 orang itulah kenderaannya. Naik potong saga itulah kenderaan contoh. Tapi start pada tahun 90-an ni, satu rumah sekurang-kurangnya ada dua buah kenderaan. Kalau suami isteri bekerja, dua buah kenderaan ada. Ya. Tapi tahun milenium ni, tahun 2000 ni, sebuah rumah kadang-kadang dah memiliki 2, 3, 4 buah kenderaan sebab kemampuan di segi untuk membeli dan sebagainya. Sebab kita ada pendapatan peluang pekerjaan. Jadi kita tengok jalan berada di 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 Bandaraya Kuantan contoh. Jalan itu jugalah. Kita cuma ada tambahan sikit mungkin uh, jalan Bukit Ubi flyover kita dah buat untuk mengatasi masalah kesesakan. Dan sekarang ni kita ada jambatan yang baru. Jambatan Putra. Sungai Kuantan ni dah ada Jambatan Tanja Lumpur, Jambatan Putra, Jambatan Tanah Putih dan Jambatan Bukit Rangin. Kita ada empat jambatan yang merentas Sungai Kuantan. Sepatutnya kita ni kena selari. Ya? Jadi untuk mengatasi masalah, orang banyak tanya, jam di mana Kuantan, masa PKP ni mungkin lah. Ya? Bila dah lepas jadi PKPP ni, masyarakat semua dah boleh keluar, kita tengok apa jadi. Semua orang nak pergi tempat yang sama, nak pergi menara, nak pergi naik jambatan baru, nak tengok. Jadi ini menyebabkan kesesakan. Salah satu cara yang boleh kita mengatasi masalah untuk mengurangkan kenderaan ini, kalau kita nak meningkatkan jalan, kita tak ada ruang lah, tempat dah sempit. Ya. Dengan cara kita menggunakan kenderaan awam. Tapi masyarakat kita ni tak suka menggunakan kenderaan awam. Sebab apa? Sebab kenderaan awam ni dia ada berjadual. Kita boleh naik teksi kalau kita nak, teksi pun menyebabkan kesehatan kesat, kesat, Kita boleh naik apa lagi? oh kena buat gerak motosikal, contohnya lah ya. Tapi yang paling baik adalah kenderaan awam, mungkin kita boleh buat Ingat saya dengan Yang Menteri Besar berapa SKU telah pergi ke negara Eropah pada tahun 2019 Kita tengok, dia banyak, masyarakat dia banyak menggunakan kenderaan awam ya. Kalau pergi dekat uh, Belanda tu banyak menggunakan basikal Sebab eh. bandar dia kecil je. Eh. Ya. Jadi dan dia menggunakan terusan. Kita boleh meningkatkan lagi uh, apa beberapa cadangan untuk mengatasi masalah kesakan bandar ni dengan menggunakan public public transport awam dan kalau boleh menggunakan balik basikal ataupun motosikal tapi yang motosikal yang elektrik lah yang tak mencemarkan udara nah, itu salah satu alternatif kalau kita nak buat contohlah train dalam bandar menggunakan apa ni kereta api dan sebagainya mungkin buat masa ni kita belum belum bersedialah. Mungkin 10 tahun ke tu mungkin kita boleh semak kembali. Itulah satu cara nak mengatasi kesesakan bandar menggunakan kenderaan awam. Kalau rumah kita ada tiga buah kereta, masing-masing sebuah -masing kereta nak pergi kerja, kita dah menyebabkan Sesakan dengan tiga buah kereta. Kalau satu perumahan tu ada sepuluh, dah tiga puluh buah kereta. Jadi itulah orang kata Uh, pemikiran masyarakat juga kena kena berfikirlah uh, bukan saja kajian masyarakat memikir macam mana kita untuk mengatasi masalah kesesakan dan sebagainya ya. sesuai dengan apa, status bandaraya Ah, uh, sesuai kita tengok Kuala Lumpur sendiri pun dah ada laluan basikal dalam bandar ya. kita pun kita dah kita dah ada cadangan nak buat laluan basikal kan nak kerja tu lalu ikut laluan basikal lah lalu ikut tebing sungai Kuantan tu nak pergi pejabat majlis bandaraya dan sebagainya ya. tak perlu masuk jalan menyebabkan jam dan sebagainya. Ya. Tahun ni kita tambah lagi apa ni 100 unit dan insya-Allah sebagaimana yang dimaklumkan oleh Yang Amat Menteri Besar dalam Amsyarakat, Majlis Majlis Mesyakerjaan jika ya ni jika jika ada rezeki lebihan kita akan tambah lagi pada pada pertengahan bulan 6 nanti lah. Itu bantung pada keadaan insya-Allah kita akan usahakan pasukan tersebut. Agaknya tak mana lagi yang akan dinaikkan status? Ah sebab kita tengok daripada perkembangan bandar di di Bentong adalah kita jangkakan Bentong ni akan jadi bandaraya yang kedua negeri Pahang masa tu mungkin dalam lima-lima tahun akan datanglah. Kita akan berusaha daripada sekarang sebab dari segi pendapatannya dah cukup dan dari segi perkembangan genting ini pembangunan perkembangan yang pembangunan yang banyak sekarang adalah di di belah genting ya. Eh. Di bentong ni belah, genting. banyak pembangunan yang besarlah di sana. Jadi ini akan menyumbang kepada pembangunan bentung tu segi sebagai sebuah bandaraya akan datang. Dan untuk majlis uh, perbandaran uh, kita ada cadangan daripada majlis bandaran Pekan dan majlis perbandaran Kemerah Highland. ini pun kita tengah berusaha lah. Sekarang ni taraf majlis daerah. Uh, jadi Ada syarat-syarat itulah nak jadi apakan yang kemahiran Highland. Uh, saya pun banyak. Saya dalam RTM pun ada tanya. Orang awam pun tanya saya. Yang pertama dia tanya, lepas bandaraya cukai naik. Dalam syarat bandaraya tidak ada kenaikan cukai. Syarat bandaraya penduduk mesti lebih RM500,000. Dan majlis mempunyai pendapatan hasil sebanyak 100 juta ke atas. Dan kemudahan lainlah lah. Pusat budaya, pusat ekonomi dan pengangkutan dan sebagainya tidak disentuh pun pasal kenaikan cukai. Tak naik bandaraya pun, saya sendiri sebagai esko yang berkenaan, saya boleh naikkan cukai kalau saya nak. Okey, sebenarnya bandaraya pemasaran bandar Kuantan ni saya umumkan, naik cukai naik 10%. Boleh, tapi sebenarnya itu adalah bukan matlamat kajian negeri naik bandaraya ni untuk untuk menaikkan cukai, tidak. Ya? Hmm, uh. rumah saya faham. Hmm. Sebenarnya, macam mana? Setakat ni rumah rakyat Pahang ni uh, kita terhad kepada 100 unit lah untuk tempoh satu tahun. Kerana sumber-sumber pun kita dapat daripada apa ni beberapa agensi tertentu untuk menyumbang kepada tabung ni dan duit yang terhad ni kita buat setakat yang kita mampu kan lah. Ya. Contoh kalau kita dapat duit yang banyak, mungkin kita boleh buat setahun dalam 100 unit, 300 unit, 400 unit yang dapat. Uh, tapi yang layaknya adalah mereka yang betul-betul memerlukan rumah mereka ni tak ada pendapatan lah, pendapatan tetap. Yang ni kita kita bantu, kita bagi. Ha. Ya.